Sementara itu, Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Dr. Adnan Satir enggan mengulas mengenai rombakan kabinet yang diumum Perdana Menteri Datuk Sri Najib Razak pada petang Selasa. Jelas Dr. Adnan, sebarang kenyataan hanya akan dibuat bila tiba masanya nanti. Bagaimanapun Dr. Adnan gembira kerana Ahli Parlimen Santubong Datuk Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar dilantik menjadi Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar. I will make some comments after I know all the full facts. Enough for me to say now that I'm very happy to see that my MP Datuk Wan Junaidi is now a full minister, and that my very good friend Masih Kudat is also a deputy minister. Thank you. Sorry? Tentulah, ya. I'm very happy to see that one. Dr. Adnan Zuhari ditemui selepas menghadiri Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Anjuran Pejabat Ketua Menteri Sarawak di Kuching petang Selasa. Sementara itu, tiada reaksi juga diperoleh daripada beberapa Menteri Kabinet Negeri yang lain. No comment, no comment, no comment. If my boss say no comment for me. Lain kali lah. No, my comment is, I will make my comment after the Chief Minister of Sarawak makes his comment.